Buletin Didik 4 Julai bersama saya, Midi Saleh. Salam hormat dan salam sejahtera. Prihatin dengan kesukaran yang dihadapi oleh penyelia perkhidmatan yang berkhidmat di institusi bawah Kementerian Pendidikan KPM. Kementerian itu memberi pengecualian sewaan kantin dan premis ruang di sekolah bagi tempoh 6 bulan mulai Julai hingga Disember tahun ini. Selain dari itu, KPM juga menjamin bayaran kepada kontraktor perkhidmatan kebersihan bangunan dan kawasan KBK dan perkhidmatan bekalan makanan bermasak BKB akan dibayar sepenuhnya mengikut kontrak. KPM menerusi kenyataannya hari ini memaklumkan tidak timbul isu pemotongan gaji pekerja perkhidmatan KBK kerana bayaran kepada kontraktor adalah sepenuhnya sebagaimana dinyatakan dalam kontrak. Sementara itu, bagi perkhidmatan BMB, KPM akan melanjutkan kontrak perkhidmatan kontraktor terlibat mengambil kira tempoh perkhidmatan terjejas kerana PKP. Bagi pengusaha kantin dan ruang premis di sekolah, KPM membuat ketetapan pengecualian sewaan bagi tempoh 6 bulan mulai Julai hingga Disember ini. Inisiatif tersebut diharap dapat membantu meringankan beban kewangan penyedia perkhidmatan KPM yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Bekas pelajar Kolej Vocational bersemangat mengadakan kelas secara percuma buat kanak-kanak di sekitar kawasan rumahnya di Kampung Kuala Lah, Gua Musang, Kelantan. Nurul Atikah Ahmad Kamizi, 20 tahun, menawarkan khidmat sukarela itu sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 dilaksanakan bagi membantu mereka yang tiada peranti untuk mengikuti pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Nurul Atikah yang merupakan pelajar lulusan Pentadbiran Perniagaan Kolej Vocational Pasir Mas berkata, tindakan itu didorong rasa tanggungjawab untuk membantu mereka mendapatkan ilmu. Selain menggunakan tablet miliknya, dia juga menyediakan kertas latihan ulang kaji untuk anak jirannya. Hari-hari pun ada mari ya, sebab kerja banyak cikgu bagi. Lepas tu kan kiranya dia macam tak ada, nak baru darjah satu, tak ada nak belajar lagi di sekolah, saya tak berharga buat belajar ni. Kiranya mari sini jadi banyak sikit kerja. Nak kena ajar daripada ABC, tak kenal lagi. Macam A kecil, A besar pun tukar lagi. Jadi kiranya nak mari sini, kiranya nak kena waktu je dulu. Sia juga pasal dia. Air tak ada. Air tak ada. Dia dengar apa dia? Lemak dia ni? Ngata. Sekolah-sekolah mana? Sekolah dia. Sekolah dia. Mari hari-hari tak belajar cara lagi ni? Ya. Kalau ingat sedia ni, Godi, laptop ke apa? Tak ada, tak mampu nak beli. Termasa, mari tu pesen. Tapi mudah belajar lah. Tambah Nurul Atikah, dia terpaksa membuat kelas secara bergilir-gilir yang diadakan di ruang tamu rumahnya bermula jam 9 pagi sehingga 5 petang. Jadi, antara simptom ataupun antara keadaan-keadaan yang boleh berlaku kepada diri kita sendiri apabila oksigen kita sudah berkurang, kurang daripada 91% adalah seperti pertama, kesukaran bernafas. Yang kedua, pening kepala. Yang ketiga, kadang-kadang kita rasa seperti hendak pitam atau dalam erti kata lain, rasa macam nak pengsan. Yang keempat, kulit mula bertukar menjadi kebiruan. Dan yang kelima, kita mula merasa sakit dada dan juga sejuk tapak tangan. Bertemu kembali. Sekolah di lima negeri yang akan beralih ke fasa 2 Pelan Pemulihan Negara PPN bermula esok dibenarkan beroperasi untuk sesi pengajaran dan pembelajaran PDP secara bersemuka namun terhad kepada kelas peperiksaan sahaja. Perkara itu dimaklumkan Kementerian Pendidikan KPM dalam kenyataan hari ini. Jelasnya, operasi sekolah di negeri Perlis, Perak, Kelantan, Terengganu dan Pahang perlu mengikut SOP yang ditetapkan MKN bagi fasa 2 PPN. MKN juga memberi kebenaran pergerakan rentas negeri dan daerah bagi guru dan murid kelas peperiksaan yang terlibat. Walau bagaimanapun, takwim persekolahan tahun 2021 kekal seperti yang diumumkan Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razizuddin baru-baru ini.
Justru PDPR di lima negeri tersebut akan diteruskan sehingga cuti pertengahan penggal yang akan bermula pada 16 Julai 2021 bagi negeri kumpulan A dan 17 Julai 2021 bagi negeri kumpulan B. Pemakluman lanjut mengenai pengoperasian sekolah bagi sesi persekolahan penggal berikutnya dibuat KPM sekurang-kurangnya seminggu sebelum penggal persekolahan tersebut bermula. Malaysia akan menerima 1 juta dos vaksin COVID-19 Comirnaty keluaran Pfizer-BioNTech yang disumbangkan Amerika Syarikat esok. Menteri Luar Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata, kerajaan amat mengalung-alungkan sumbangan itu yang berupaya meningkatkan lagi proses vaksinasi serta membawa perkembangan bermakna kepada program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Dalam kenyataan hari ini, Datuk Seri Hishamuddin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada rakan sejawatnya Anthony Blinken dan juga Kerajaan Amerika Syarikat atas sumbangan vaksin berkenaan. Selain vaksin, negara Uncle Sam melalui kedutaannya di Kuala Lumpur juga telah menghulurkan pelbagai bentuk bantuan dan sumbangan kepada Malaysia sejak pandemik melanda tahun lalu. Ia termasuk kelengkapan perubatan, alat pelindung diri PPE serta peralatan ICT bernilai $250,000 atau kira-kira 1.04 juta ringgit. Menurut beliau lagi, dalam usaha memastikan akses global yang adil terhadap vaksin COVID-19, Malaysia sedia menjalinkan kerjasama menyeluruh dengan Amerika Syarikat termasuk kajian dan pengedaran vaksin. Institut Pendidikan Guru Malaysia IPGM Kampus Tawau dijadikan pusat pemberian vaksin PPV Balung yang juga merupakan PPV keempat di daerah Tawau. Institut berkenaan dipilih kerana lokasinya yang strategik untuk memudahkan pengambilan vaksin penduduk di kawasan luar bandar. Kakitangan di IPGM ini turun membantu sebagai sukarelawan. Selain institut ini turut menyumbang aset dan peralatan tertentu untuk kemudahan di tempat pemberian vaksin. Menurut pengarah IPGM Kampus Tawau, Dr. Najamuddin Bacoram, usaha ini penting bagi membantu kerajaan mendapatkan imuniti kelompok di kalangan masyarakat dalam usaha mengekang penularan COVID-19. Sebelum ini, institut berkenaan turut digunakan sebagai pusat rawatan dan kuarantin pesakit COVID-19 berisiko rendah. Untuk makluman semua, sebelum IPG ini menjadi pusat pemberian vaksin, kami juga merupakan pusat kuarantin untuk daerah Tawau. Jadi bagi kami, ini adalah sumbangan kecil kami kepada masyarakat dan juga negara, khususnya dalam membantu memastikan penularan COVID-19 ini tidak merebak ke dalam masyarakat. IPGM Kampus Tawau ini merupakan PPV keempat yang ditubuhkan selain Klinik Kesihatan Tawau, Dewan Masyarakat Tawau dan Hospital Besar Tawau. Penubuhan PPV Balung ini mendapat kerjasama dari pelbagai pihak antaranya Jabatan Belia dan Sukan dan Unit Pegawai Pembangunan Masyarakat Balung. Ini merupakan lokasi kita yang ketujuh di peringkat di bahagian Tawau, melibatkan Lahad Datu, Sempurna dan juga Tawau. Dan peranan, khususnya peranan kita, sukarelawan petugas sukarelawan Mavex ini lebih kepada membantu dan juga mempermudahkan urusan perjalanan khususnya dalam vaksinasi program imunisasi COVID-19 kebangsaan di peringkat daerah Tawau ini. Peranan unit UBPM Balung untuk membantu pusat vaksin IPG Balung ni seperti memaklumkan kepada semua pengurusi JPKK serta ketua-ketua kampung dan ketua-ketua masyarakat lain agar dapat mengeluarkan seberapa banyak penerima vaksin yang belum berdaftar dengan My Sejahtera dan diajukan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia. Seorang pendidik biarpun telah bersara, namun amanah dan tanggungjawab yang pernah digalas itu akan sentiasa tersemat di dada. Melalui Pertubuhan Wanita Swadaya, PEWADA, kumpulan pesara guru dan pensyarah dari Perlis ini bergerak bersama mewujudkan food bank demi membantu golongan yang terjejas pendapatan dan mereka yang memerlukan.
Food bank berkenaan dibuka di kios Peduli Rakyat di Simpang 3 Padang Melangit dekat Berseri, Padang Besar. Pesara guru yang juga timbalan pewadah Perlis, Cik Mazlina Cik Iyub berkata, inisiatif kios makanan itu diharap dapat membantu penduduk setempat untuk mendapatkan bekalan makanan. Selain makanan asas seperti beras, tepung, minyak dan telur, terdapat juga lampin pakai buang dan tuala wanita yang disediakan. Ya, kita ikut keperluan, tapi selalunya kita bekalkan dengan keperluan asas. Kan? Keperluan asaslah kita bagi tu. Contoh beras, tapi kalau dia ada beras tak, ni dia perlukan pampers ke diaper, kita bekalkan juga. Cuma setakat ni belum ada lagi lah susu ke apa. Jadi itulah dengan moto cikgu, iaitu ambil jika perlu. Kan, janganlah kita dah ada kat rumah kan, kita tengok ada setengah tu ada juga orang kata macam mana cikgu tahu diorang ni. Tak apa, saya kita dalam keadaan pandemik sekarang ni, kita bagilah apa yang dia, sebab dia sebagai seorang Muslim dia tahu setakat mana yang dia mampu kan. Tinjauan mendapati proses pengambilan barangan keperluan berjalan lancar dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang tinggi. Dalam tempoh 2 jam sejak beroperasi pada 9.30 pagi tadi, lebih 60 individu menerima manfaatnya. Barang macam ni lah, tapi dah kita duk makan jimat-jimat kan. Boleh lah. Saya duk negara Zek Lemak sebelum ni. Lepas tu lah, buatlah es krim Malaysia, tapi yang tak kedai pun biasa lah, kedai pun selur lah kan. Ya, alhamdulillah. Boleh lah, pasal pak cik, keluarga pak cik dalam 4 orang tu je. Bersyukurlah, alhamdulillah lah. Ada macam-macam ni tolong tu, alhamdulillah lah. Takat mana rezeki Allah bagi, pak cik terima. Alhamdulillah lah. Syukurlah. Inisiatif mewujudkan food bank itu dikongsikan Cikgu Mazlina di laman Facebook sejak 2 hari lalu dan meraih perhatian ramai pihak yang turut sama menyumbang bagi menjayakannya. Pergerakan yang terhad semasa pandemik COVID-19 ketika ini tidak menghalang Sekolah Kebangsaan Desa Petaling, Kuala Lumpur untuk menganjurkan acara merentas desa. Cuma kali ini ia dilakukan secara dalam talian dengan penganjuran virtual run bagi menggantikan aktiviti tahunan sekolah berkenaan. Virtual Run SK Desa Petaling ini akan diadakan pada 17 hingga 25 Julai ini dan murid-murid akan mewakili rumah sukan masing-masing. Ia merupakan salah satu program co-curriculum yang melibatkan seluruh warga sekolah termasuk guru dan ibu bapa. Menurut Guru Besar Sekolah Kebangsaan Desa Petaling, Syamsul Kamal Anifar, larian ini diadakan bagi melahirkan warga sekolah yang sihat meskipun hanya melakukan aktiviti kecergasan di rumah. Kita nak melihat selain daripada murid-murid mengikuti PDPR di rumah, dalam masa yang sama juga murid-murid menjaga kesihatan. Murid-murid menjaga kesihatan kerana dengan kesihatan inilah ia berkait rapat dengan minda ataupun pemikiran cerdas kita. Kerana orang kata otak yang sihat akan badan yang sihat akan menyebabkan minda yang cerdas. Baik. Dalam pada itu juga, cikgu harapkan dengan permulaan pertandingan ataupun penyertaan pertandingan virtual run ini, ianya merupakan asas permulaan. Bukan setakat untuk pertandingan sahaja. Malah, biar ini adalah langkah pertama untuk murid-murid menjadi sihat. Peserta perlu merekodkan larian sebanyak mungkin sebelum menghantar penyertaan mereka yang mempunyai catatan masa paling baik. Ia secara tidak langsung membantu meningkatkan stamina peserta agar matlamat utama program ini tercapai. 3 kategori dipertandingkan iaitu 5, 3 dan 1 kilometer. Bagi larian 5 kilometer, peserta bebas berlari pada bila-bila masa. Manakala larian 3 kilometer, peserta bebas memilih laluan larian dan larian 1 kilometer mengikut kemampuan diri sendiri. Pendaftaran boleh dilakukan melalui pautan yang tertera bermula esok hingga 9 Julai. Saingan Liga E-Sukan Malaysia MEL 2021 secara rasminya dilancarkan semalam dengan pertandingan peringkat negeri akan memulakan aksinya bermula Sabtu depan. Dan pastinya dinanti seluruh peminat E-Sukan Tanah Air ketika negara masih berada dalam tempoh fasa pertama PPN.
Selepas sambutan yang cukup menggalakkan pada edisi lalu, Kementerian Belia dan Sukan KBS melalui Esports Integrated ESI meneruskan lagi kesinambungan Liga E-Sukan Malaysia ini. Empat permainan menjadi pilihan iaitu PUBG Mobile, Mobile Legends, Dota 2 dan FIFA 21. Ia sekaligus memenuhi semua platform iaitu peranti mudah alih, komputer dan konsol. Pendaftaran pasukan masih lagi dibuka sehingga Jumaat ini dengan saingan peringkat negeri akan bermula 10 Julai sehingga 6 Ogos dan hanya 16 pemain atau pasukan akan mara ke saingan utama untuk kesemua empat jenis permainan sebelum saingan diteruskan bermula 16 Ogos nanti menawarkan hadiah keseluruhan bernilai RM200,000. Saya ingin mengajak seluruh para belia di luar sana untuk menyertai kejohanan ini. E-sukan bukan hanya sekadar bermain game. KBS ada pelan hala tuju untuk pastikan pembangunan e-sukan ini termasuklah pembangunan bakat dan ekosistem yang lebih menyeluruh. Sukan. Saingan bola sepak Euro 2020 semakin kekemuncak dengan England dan Denmark melengkapkan slot separuh akhir. England mara penuh bergaya menundukkan Ukraine 4-0 manakala Denmark dipaksa bekerja keras sebelum menundukkan Republik Czech 2-1. Inilah saingan separuh akhir Euro 2020 yang akan berlangsung Rabu dan Khamis ini. Itali dan Spanyol akan beraksi dahulu diikuti pertemuan England dan Denmark. Kedua-dua perlawanan bakal berlangsung di Stadium Wembley pada jam 3 pagi waktu Malaysia. Pertemuan England menentang Ukraine di Stadium Olympic Rome yang dijangka sengit nyata meleset. Seawal minit keempat, England sudah di depan menerusi Harry Kane yang menyudahkan hantaran Raheem Sterling. Gol kedua England menyusul hanya seminit babak kedua bersambung hasil gandingan dua pemain Manchester United, sepakan percuma yang diambil Luke Shaw ditanduk kemas Harry Maguire. 4 minit kemudian, Shaw memperagakan satu lagi hantaran berkualiti. Kali ini disempurnakan Kane. Ketika Ukraine semakin hilang punca, pemain gantian Jordan Henderson memastikan kemenangan 4-0 England pada minit ke-63. Di Stadium Olympic Baku, satu lagi aksi suku akhir Denmark menentang Republik Czech lebih seimbang. Denmark mengejutkan lawan seawal minit kelima menerusi Thomas Delaney. Kasper Dolberg mengukuhkan cekaman Denmark 3 minit sebelum rehat. Perlawanan tambah menarik apabila Republik Czech merapatkan kedudukan menerusi gol Patrick Schick 4 minit sebaik babak kedua bersambung. Namun Denmark terus kental bertahan dengan keputusan 2-1 kekal sehingga whistle penamat. Aksi bola sepak Copa America turut memasuki fasa separuh akhir. Colombia memastikan kemarahan apabila menundukkan Uruguay menerusi penentuan sepakan penalti. Kedua-dua pasukan terikat tanpa jaringan selepas masa tambahan. Penjaga gol Colombia David Ospina cemerlang menggagalkan sepakan Jose Jimenez dan Matias Vina untuk kemenangan 4-2 pasukannya. Separuh akhir pada Rabu ini, Colombia berdepan Argentina. Tuan rumah Brazil sebelum itu turut melayakkan diri. Gol tunggal jaringan Lucas Paqueta pada minit ke-46 sudah memadai buat Brazil menundukkan Chile. Bagaimanapun, Brazil yang akan bertemu Peru pada aksi separuh akhir Selasa ini terpaksa melupakan hikmat Gabriel Jesus yang dibuang padang selepas melakukan kekasaran ke atas El Hino Mina. Aksi paragliding bersama basikal mengakhiri buletin didik malam ini. Saya Imdi Saleh, salam hormat dan assalamualaikum.